bahan-bahan daging cincang. Ini adalah garam. Ini adalah kanji tepung ubi, air. Ini adalah serbuk buah pala ya. Ini adalah serbuk halia. Ya. So kalau ada halia guna. Ini adalah ladu sulah, serbuk ladu sulah. Nah, tu je lah, dan air. So, jom kita mulakan untuk buat meatballs.
bahan-bahannya. Ini adalah air dari cube pati daging. Ini adalah tepung gandum. Yang ini adalah margarin. Dan yang ini tadi kita gunakan untuk membuat atau to fry the meatball. So kalau boleh jangan buang ya dia punya gravy ni sebab kita nak guna ya. Maksudnya jangan basuhkan kuali dia. Okey, jom kita mulakan.
Bahan-bahan untuk membuat sayur sawi stew ya. Ini adalah sayur sawi yang saya telah rebus. Ya, yang telah direbus dengan air dengan sedikit garam. Saya boleh tunjukkan cara macam mana saya buat lah. Ini adalah serbuk pala. Ini adalah tepung gandum. Ini air hasil pada rebus daripada kobis ni tadi lah. Dengan sedikit garam. Yang ini adalah susu dan yang tak sekali adalah margarin. So, jom kita mulakan buat dia punya stew dia ya. Kobis stew ya. Cabbage stew.